Assalamualaikum, selamat tengah hari. Bersiaran langsung daripada Ahmad Razak Auto Seremban Berhad di Kubang Krian. Jadi orang hari ini saya diapit oleh dua wanita. Tepi saya ada Fitrah, cantik orangnya, dan juga belakang manis molek orangnya, Nourish. Okey, kita duduk dalam kereta apa hari ini, Vic? Hari ini kita nak terang Honda Jade okay. 1.5 Turbo 2015 Spek RS lah? RS 1.5 liter turbo. Okey, so Fitrah akan bagi review. Dia akan test drive sendiri kereta ni. Dia akan cuba lagu mana rasa, macam mana boleh pergi kereta ni dari segi kelajuan, dari segi gear. Dia akan terang, dia akan bagi tahu. Dan juga apa yang penting, sebelum kita jual kereta ke customer, kita sendiri dah kena terah dulu. Dia racing ke apa? Dia racing ke? Jangan racing sangat. Yes, saya kata. Okay, beres. Kita pakai seatbelt dulu dah. Pakai seatbelt dulu. Okay, bagus. Kalau kita pakai seatbelt, saya pakai awal-awal. Okay, saya tengok retain no power, saya pakai seatbelt dulu. Tak boleh, saya takut. Jangan bawa. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, so. Okay, dia foot rest dah. Dia pakai foot rest untuk, mana? Parking. Parking brake dia dah pakai di kaki dah. Dia pakai foot rest. Baru lepas hijau ni. Memang pun teh JPJ saya ni. Fitrah kata super teh dengan JPJ hari ni. Bawa pun 30. Wah, patut kita nak review dah no. Jadi tak apa, Fitrah akan terang laju sikit. Jadi barulah customer-customer dia akan tahu. Oh, okey, lagu ni rupanya. Tapi rasa macam sedap lah, okey. Dia rasa smooth lah. Dia pun kita tekan pun dia kis semua je. Mungkin sebab enjin dia pakai turbo kot. 1.5 VTEC turbo, betul tak? Berapa horsepower dia ni? 148 horsepower. Oh, 148 horsepower. Agak tinggi. Banding dengan Wish dia berapa je? So 141 sahaja untuk Toyota Wish. Okay, speed. Dia pakai 7 speed. Tapi ke speed-speed yang detail tu ya, macam tak senjuk apa. Tak ada senjuk ke apa semua. Semua jeki lah. Rasa semua. Lepas tu kalau awak tengok ni kat steering dia. Okay, dia banyak ni button-button ni. Okay, button-button dia ni sebenarnya Honda Sensing. Okay, dia ada Honda Sensing. Honda Sensing. Okay, tadi Fit ada banyak pasal Honda Sensing. Honda Sensing salah satunya ke apa dia ada? Okay. Dia ada selamat tak ni dok? Sensing kat okay. Okay, dia ada dia ada free crash. Okay. Dia ada adaptive cruise control. Cruise control. Oh, okay. Lepas tu dia boleh ikut, boleh follow interpel. Kelajuan kereta ada pet. Kalau suka nak sign dengan dia, kita boleh follow dia. Tapi dia kena detect 30km je. 30km tak atas baru dia boleh detect. Kalau bawah dia tak detect lah. Kalau bawa slow 10-15 tu dia tak detect lah. Dia tak setawan lah. Okay, lepas tu dia ada gabriel lagi. Macam line putih kau. Dia boleh detect line putih kiri dan kanan. Kalau macam kita mengatuk, kita salah lah ke tepi kau kiri kanan, dia akan ejah balik ke tengah. Itu pasti dia akan break slow-slow lah. Tapi kalau segera ke kanan, dia boleh nanti dia beri. Okay, so tengok dah lah beli, dapat information yang banyak. Kereta pun comel, seska pun comel. Jangan lupa boleh mai beli dengan Ahmad Razak Auto Seremban Berhad. Okey, daripada 5 bintang, berapa bintang Fibui untuk kereta ni? Of course lah, 5, tak ada sebarang kekurangan. Saya rasa tak ada, sebab tu letak barang pun sendiri. Tengok dari home, beg, gampu, okay. Semua je. Dari segi penumpang belakang, Nourish okay, rasa kan Nourish? Sejuk belakang ni. Mana Nourish? Tak nampak Nourish ni. Okey, okey. Aircon belakang pun rasa okey lah. Ada aircon belakang lagi. Kursi duduk apa semua pun okey lah. Duduk dia. Okey, rasa mewah sikit dia. Rasa mewah. Walaupun harga tak mahal sangat, tapi rasa mewah. Itu dia. Jadi jangan lupa untuk mari test drive, mari cuba pandu uji sendiri. Boleh kenal-kenal dengan kita orang, baik-baik dengan kita orang. Kita akan bagi tahu seberapa banyak maklumat yang kita ada untuk Honda Jade dan juga mungkin kereta-kereta lain.
Jadi jangan lupa hubungi kami. Kalau nak hubungi Fit, nombor telefon berapa Fit? 010-928-1740. Fitrah Aman Razak Auto. Jadi jangan lupa nak beli kereta Recon, ingat Aman Razak Auto, the trusted quality.